fala hadiyalah. Barang siapa Allah telah kelompokkan dia di kalangan orang-orang yang sesat, tak ada orang mampu bagi hidayah kepada dia. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu. Alhamdulillah, Allah bagi kita ruang, peluang. Ini kita dapat solat berjemaah di masjid. Ini antara rezeki-rezeki yang Allah tak bagi pada semua orang, dan kita mesti menikmati, bahkan meyakini, dan lebih-lebih lagi mensyukuri, kerana ini semua adalah al-isti'anah, pertolongan daripada Allah. Kerana Allah lah yang melorongkan kepada kita melakukan kebaikan demi kebaikan, ketaatan demi ketaatan, kebajikan demi kebajikan. Dan pagi ini insya-Allah kita akan tengok 3 ayat daripada suratul Kahfi. 3 ayat ini adalah 3 ayat penutup daripada cerita yang kedua. Cerita yang ketiga daripada suratul Kahfi. Yakni ceritanya Nabi Allah Musa bertemu dengan Khidir alaihi salatu wassalam. Kita bincang panjang dulu masa kat sini. Cuma kita masuk 3 ayat yang paling akhir sekali sebelum masuk cerita Iskandar Zulkarnain tu. Dan kalau kita meneliti balik ceritanya, bagaimana bermula kisah ini, dalam hadis sahih disebutkan asbab nuzul kepada cerita ini. Persoalan pertama yang mesti kita tanya adalah, mengapakah berlakunya perjalanan Nabi Allah Musa mencari Khidir? Itu persoalan pertama. Takkan tiba-tiba Nabi Allah Musa pergi cari Khidir tanpa reason, tak ada sebab. Tiba-tiba pergi cari, mari mana muncul Nabi Allah Khidir punya nama. Ini ada dalam hadis sahih. Asbab nuzul kepada cerita itu, kisahnya very simple. Kaum Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam bertanya kepada Nabi Musa, sedang Nabi Allah Musa bagi satu tab. Tiba-tiba ada seorang bangun bertanya pada Nabi Allah Musa, wahai Musa, siapakah orang yang paling alim sekali di kalangan kita, zaman kita ini, era kita ini? Lalu jawab Nabi Allah Musa alaihi salatu wassalam berdasarkan kadar ilmu yang ada pada beliau di saat dan ketika itu. Jawab Nabi Allah Musa, aku orang yang paling alim. Persoalan pertama adalah, apa betul atau salah jawapan itu? Mengikut amanah ilmu yang ada pada Nabi Allah Musa, betul. Siapa lagi orang yang lebih alim daripada baginda? Tetapi perkataan itu ditegur oleh Allah. Allah kata, wahai Nabi Allah Musa, bukan kamu yang paling alim. Ada lagi orang yang lebih alim daripada kamu. Apa respon Nabi Allah Musa? Terkejut. Sudah barang tentu Nabi Allah Musa terkejut. Dia Nabi, dia Rasul. Ada lagi orang yang lebih alim daripada aku. Ini naratif ini menunjukkan bahawa Nabi Allah Musa ketika dia menjawab persoalan itu bukan atas dasar sombong dan bangga diri. Dia hanya menyampaikan amanah ilmu yang ada pada dia saja. Sekadar yang dia tahu, dialah yang paling alim. Bukti Nabi Allah Musa alaihissalatu wassalam tidak menjawab jawapan itu dengan sombong adalah setelah diberitahu oleh Allah bahawa ada lagi orang lain yang lebih alim daripada baginda, terus Nabi Allah Musa bergegas mempersiapkan, suruh pembantu dia Yusha bin Nun itu mempersiapkan dan melakukan perjalanan mencari Khidir alaihissalatu wassalam. Yang cerita yang sangat panjang yang kita telah bincang. Bahkan Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di dalam, sebab itu kita sebutkan ini temanya, ada 4 tema cerita besar dalam surah Al-Kahfi, dan ini temanya tentang ilmu, pengetahuan.
Dan kadang-kadang Allah menguji orang-orang berilmu tu, setiap tema tu Allah bagi kekayaan, ada ujian dia. Allah bagi dalam keimanan ada ujian dia. Dalam ilmu pun ada ujian dia. Dalam kekuasaan pun ada ujian. Allah sebut dalam Al-Quran, wa fawqa kulli zi 'ilmin 'alim, dan di atas setiap orang yang zi ilmin, diberikan ilmu itu oleh Allah. At the first place, kita mesti memahami bahawa ilmu yang datang kepada kita ini diberikan oleh Allah. Barangkali kita dengar perkataan yang sama, kita baca buku yang sama, kita mendengar hadis yang sama, Al-Quran yang sama, tapi kefahaman yang diizinkan oleh Allah masuk ke dalam hati, jiwa dan dada kita tak sama. Ilmu satu hal, dan tidak semua orang diizinkan oleh Allah beramal dengan ilmu yang Allah izinkan masuk ke dalam jiwa dia. Bahkan tidak semua orang diizinkan oleh Allah memahami setiap perkataan yang sampai ke telinga dia. Sebab itu ada doa yang para ulama kita sering meletakkan doa ini. Tak carilah kitab-kitab lama tu, mesti akan ada antara doa awal yang akan diletak dalam mukadimah yang dikarang oleh para ulama adalah, ya Allah tambah Rabbi, ya Allah tambahkanlah kepada ke ilmu yang bermanfaat, dan manfaatkanlah kepadaku ilmu-ilmu yang telah Engkau izinkan ada masuk ke dalam hati dan jiwa. Satu, kita nak Allah tambahkan ilmu kita. Yang kedua, kita nak Allah berikan ilmu yang ada pada kita tu bagi manfaat pada dunia dan akhirat. Dan itu pada ayat ujung-ujung ni, 3 ayat yang sempatlah insya-Allah kita pergi secara ringkas. Ayat 79, 80, 81 daripada surah Al-Kahf. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini dah menjawab cerita apa ni? Ini dah menjawab apa yang telah dilakukan oleh Nabi Allah Khidir. Kita panggil Nabi lah, ada reason lah kenapa kita, perbahasan kita dah sebut rasanya kat sini. Ada kata Nabi, ada kata tak Nabi. Itu perbahasan para ulama mufassirin. Kita telah huraikan. Kita mengambil jalan beradab, kita menyebutnya Nabi Khidir itu adalah Nabi alaihi salatu wassalam. Amma safinah, adapun perahu itu, bagaimana kita semua maklum, tahu semua cerita ini. Cuma kita nak melihat bagaimana Allah menyusun perkataan itu. Barangkali ada perkataan-perkataan yang ditafsirkan oleh para ulama yang kita nak melihat, oh kenapa Allah gunakan perkataan itu? Kenapa cerita ini dipresentkan dalam bentuk yang begini? Kenapa begitu susunan ayatnya? Dan itu benda-benda itu kena dilihat dan digali dalam kitab-kitab tafsir yang muktabar. Amma safinah, adapun perahu itu, fakanat limasakin, adalah kepunyaan orang-orang miskin, ya'maluna fil bahr, yang bekerja dan berusaha di laut. Okey, baik. Kalau kita baca sekali pandang gitu, orang tanya kerja dia apa? Oh, nelayan lah. Oh, mudahlah kita sebut begitulah. Kerja dekat laut, nelayan lah, kita kata gitu. Tapi dalam tafsir tak sebut begitu. Contohnya Imam Qurtubi bawakan beberapa penafsiran para ulama mufassirin. Antaranya tidak, dia ada yang kata bukan nelayan. Dia ni adalah tajir, pedagang. Pedagang pun dulu pun dah laut juga. Betul tak? Ya'maluna fil bahri juga. Kerja dia. Sebabnya pedagang dulu antara laluan utama adalah of course laut. Sebab tu kita tidak boleh menafsirkan mudah-mudah. Kita baca ya'maluna fil bahr, dekat ilmu yang ada pada kita tu nelayan. Betul ke nelayan? Adalah ulama yang menafsirkan nelayan, tapi banyak ulama menafsirkan dia adalah ada kata pedagang. Siapakah limasakin? Masakin tu kan banyak, bukan seorang. Maksudnya kapal ni bukan seorang pemilik dia ni, banyak. Dalam tafsir kata ada dia milik beberapa orang yang bekerja sama, ada 10 orang. Ada kata dalam tafsir sebutkan 10 orang ni adik-beradik, yang 5-nya cacat, 5 lagi sihat. Ada ni buta matanya, ada yang ni macam ni, disebutlah tafsir. Tapi itulah pandangan apa para ulama mufassir yang cuba gali pada kita. Ini pandangan-pandangan yang pernah mereka dengar riwayat. Lalu apa cerita dia? Amma safinatu fakanat limasakin ya'maluna fil bahr, yang bekerja dekat laut. Itu sama ada dia pedagang, sama ada dia nelayan. Ceritanya apa?
fa aradtu an a'ibaha, maka aku hendak memberi cacat padanya. Kata siapa ni? Allah rakam kata-kata siapa ni? Kata-kata Nabi Allah Khidir alaihi salatu wassalam. Ada nanti kita akan melihat adab Nabi Allah Khidir. Dia tak, nanti kita akan tengoklah. Ada kita akan faham ni bila kita faham baca ayat yang seterusnya. Fa aradtu an a'ibaha, maka aku hendak memberikan satu kecacatan pada kapal itu. Adalah ulama kata ada melubangi, buat lubang supaya benda tu dah nampak tidak sempurna. Sebab apa? Wa kana, kalau kamu tanya sebab apa aku buat macam tu, wa kana wara'ahum malik, kerana di belakang mereka ada seorang raja. Oh ni kalau tengok dalam tafsir memang wara' ni belakang lah, terjemah bulat-bulat gitu. Wara'ahum belakang. Di belakang mereka ada seorang raja. Tapi banyak ulama menafsirkan wara' di sini maksudnya amam. Oh, dah mukhalafah pula dengan perkataan dia. Maksudnya di depan. Maksudnya Nabi Allah Khidir ni pecahkan dulu kapal tu, sebelum kapal tu pergi berlayar sampai kepada port tempat memang raja ni jadikan tempat dia tengok mana kapal yang bagus dia ambil, mana kapal yang bagus dia ambil. Tapi ayat Quran baca wara' belakang. Tapi ulama banyak menafsirkan maksud wara' adalah reason dia, saya pun tak pandai nak sebut, tapi disebutkan oleh para ulama maksud wara' di sini adalah bukan belakang. Kalau belakang buat apa? Di depan. Bukalah tafsir Qurtubi dan sebagainya, kita akan jumpalah perbahasan itu. Ya'khudhu kulla safinatin ghasba, yang mengambil tiap-tiap perahu dengan jalan sewenang-wenangnya. Maksudnya ghasba ni diambil dalam keadaan kamu rela ke tak rela ke, ghasba diambil dengan cara yang paksa. Okey, itu yang pertama. Yang pertama nak, kenapa Nabi Allah Khidir buat begitu? Sebabnya ada seorang raja yang dia suka ambil kapal-kapal yang cantik ni. Jadi bila dia tengok kapal ni tak elok, tak cantik, dia lepaskanlah. Dan bila baca ayat ni, banyak ulama bawa ayat lain sebagai menafsirkan ayat ini. Ayat yang selalu kita hafal, yang famous itu. Apa pengajaran dia bagi kita? Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Simple. Ketika kita baca ayat ni, cukup untuk datang dalam hati dan jiwa kita. Tak ingat banyak pun, ingat ayat ni pun tak apa dah. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi kamu tak suka benda tu, tapi kalau Allah, bagi Allah benda tu baik untuk kamu. Sebab apa? Allah itu Al-Alim, Allah itu Al-Hakim. Kita ni kan, kita nak buat sesuatu, kita minta dengan Allah. Solat hajat sebagai contoh, kita solat hajat. Macam mana adab kita solat hajat dengan Allah? Kita minta betul benda tu kan? Kita paksa Allah untuk tunaikan dan makbulkan hajat kita. Ya Allah, aku nak benda ni, ya Allah, tunaikan, berikan aku, ya Allah, pada saat dan ketika itu. Ataupun ada cara lain yang lebih khair, lebih baik, lebih ahsan cara untuk kita minta pada Allah. Ada. Nabi tinggalkan doa istikharah. Walaupun memang kamu ada hajat, walaupun kamu rasa dengan ilmu yang cetek yang ada pada kamu itu, itulah pilihan yang terbaik, itulah keputusan yang terbaik. Lalu kita meminta pada Allah, ya Allah, bagi pada aku benda tu, ya Allah. Betul ke cara kita berdoa tu? Kerana doa yang Nabi tinggalkan bukan begitu sifatnya. Dalam doa istikharah itu, Allahumma inni astakhiruk bi ilmik. Tolong ya Allah, buat pilihan dengan ilmu yang ada pada kamu. Allahumma inni astakhiruka bi ilmik wa astaqdiruka bi qudratik. Allahumma inni as'aluka bi fadlikal azim. Allahumma anta taqdir wa la aqdir. Allahumma anta ta'lam wa la a'lam. Allahumma anta 'allamul ghuyub. Maksudnya, ya Allah, kamu tahu, bukan yang diberi tahu. Kita ni ilmu yang ada pada kita ni sebab orang datang bagi tahu pada kita. Barangkali lah kita nak buat keputusan, oh kita cakap pada tim kita, buat research, cari, kita nak data here and there, fact and figures. Orang pun datang bagi tahu pada kita, ni sebab. Mungkin betul, mungkin tak betul, mungkin finding tu tak tepat. Anta a'lam wala anta ta'lam wala a'lam. Kamu yang mengetahui dan tidak yang diberitahu. Faham tak? Maksudnya, sebab itulah sebab tu
Saya sendiri beberapa bulan ada satu hajat yang agak besar juga yang saya nak minta. Duk bacalah doa-doa istikharah tu kan. Dengan harapan dalam jiwa kita, kita sebut dengan jujurnya pada Allah, ya aku tak tahu. Kamu yang wa anta allamul ghuyub, bahkan Allah mengetahui benda yang tersembunyi. Kita ni yang kita tahu ni barangkali apa yang kita nampak, yang Allah bagi tahu, yang ada, yang boleh di-search, yang boleh dilihat. Yang tak nampak lagi tu. Betul tak? Kita minta dengan Allah. Sebab itu, kalau contohlah barangkali kita ada hajat, kita sebut nama-nama Allah yang ada dalam doa istikharah yang Nabi tinggalkan tadi. Apa dia? Antaranya Al-Alim, Al-Hakim, Al-Qadir. Kita nak bagi tahu pada Allah, ya Allah, kamu yang lebih mengetahui, kamu yang maha bijaksana, ya Allah. Bahkan Al-Qadir, kamu berkuasa, ya Allah. Duduk tu baca. Boleh ke baca nama-nama Allah ni? Minta doa. Saya tak tahu, Allah kena rujuk pada yang pakar. Tapi Allah sebut dalam Al-Quran, walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Allah itu mempunyai nama-nama yang sangat indah. Ketika kamu nak berdoa, berdoalah menggunakan nama-nama Allah yang sangat indah. Ketika kita buntu, tak tahu, tak erti, tak pandai, sebut pada ya alim, ya hakim, ya qadir. Betul kan? Jadi jangan buat main nama Asmaul Husna ni dalam rukun akidah. Mesti mengetahui asma'uhu wa sifatuhu. Umur kita berapa dah ni? Tuhan yang kita sembah, kita pun tak clear asma' wa sifat. Asma'ihi wa sifat. Mesti selesai. Kita dah sembah Tuhan-Tuhan ni, apa asma'ihi wa sifat? Namanya dan sifatnya. Sebab itu salah satu daripada usulul aqidah. Mesti tahu ni Tuhan yang kita sembah, apa namanya, bagaimana sifatnya. Al-Alim, Al-Hakim, Ar-Razzaq, Al-Wahhab. Bukan setakat hafal nama je, hafal berapa kali kita hafal lama dah. Anak kita apa, cucu kita pun bahkan lebih hafal daripada. Memahami maknanya itu. Apa sifat? Al-Qadir, seqadir apa Allah itu? Semampu apa Allah? Lalu itu ayat 70 79. Kejap. Saya nak cepat-cepat sikit. Ayat 80, cerita yang kedua, jawapan bagi benda yang kedua yang dibuat oleh Nabi Allah Khidir. Wa ammal ghulam, adapun anak kecil itu, ghulam yang mana ni? Yang telah dibunuh oleh Khidir alaihi salatu wassalam. Fakana abawahu mu'minain, bahawasanya kedua orang tuanya adalah mu'minain, beriman. Maksudnya mak dia pun beriman, ayah dia pun beriman. Kenapa bunuh? Fakhashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Kerana fakhashina, kerana khawatirlah dia akan yurhiqahuma tughyanan wa kufra, dia akan menyusahkan kedua mak ayah dia dari sudut apa? Dua benda, dua perkataan. Nauzubillah min zalik, kita minta jauh. Maksudnya seteruk apa seorang anak pada mak dia, pada mak ayah dia ni, bukan setakat dia tak dengar kata mak ayah dia, tapi menurut ayat ini, ayat dia yurhiqahuma, menyusahkan. Ada anak-anak ni menyusahkan dari sudut urusan dunia. Oh, tak apalah dunia. Tapi dalam ayat ini, apa maksud menyusahkan yang ultimate sekali, yang teruk sekali? Dua benda, tughyanan wa kufra. Tengok cara Buya Hamka dalam tafsir Al-Azhar menafsirkan maksud tughyanan, maksudnya derhaka, wa kufra, kekufuran. Okey, ada dua. Pertama, derhaka pada mak ayah. Kata tak dengar cakap. Na'udzubillah. Ada kita kalau ada anak macam na'udzubillah, menyempitkan dada kita. Betul tak? Tughyanan wa kufra. Tughyanan ni maksudnya melakukan derhaka pada mak ayah dia. Yang kedua, wa kufra, kufur terhadap Tuhan dia. Selesai, tak ada dah.
Betul tak? Kita ni hablum minallah, hablum minan nas. Dengan Allah kalau kufur habis. Hubungan dengan manusia kalau dengan mak ayah dia sendiri yang melahirkan dia, yang keluar daripada perut mak dia tu pun dia tak boleh nak taat, melakukan ihsan, melakukan kebajikan, melakukan kebaikan. Siapa lagi dengan manusia ni? Itu kemuncak dia, tughyanan wa kufra. Tughyanan wa kufra. Satu, manusia. Yang kedua, kufur pada Allah. Sebab itu dalam Al-Quran sebut ayatnya direct. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsan. Datang ayat tengok Wa qada rabbuk, dan telah disuruh oleh Allah ke atas, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Janganlah kamu semua Tuhan kecuali kepada Allah. Maksudnya kalimah tauhid yang sangat besar makna dia. Lepas tu terus wa bil walidaini ihsan. Bukan satu ayat, banyak ayat. Saya tak sempat nak kongsi sini. Semua dikepilkan dua perkataan itu, begitulah naratif dia bila Allah cerita tentang bil walidaini ihsan. Dia datang selepas ayat tauhid begitu. Sebab tu Nabi Allah Khidir bagi tahu kenapa dia buat begitu, sebab dah ada riak wajah yang budak ini akan menjadi orang yang, bahkan Ibnu Abbas dalam tafsir Qutubi ada membawakan bahawa memang dah budak ini memang akhirnya akan menjadi orang yang kafir. Lalu dia nak buat apa? Kenapa dia buat begitu? Fa'aradna an yubdilahuma, maka inginlah kita supaya dia ganti untuk keduanya oleh Tuhan keduanya dengan anak yang lebih baik. Wa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, lebih baik daripada budak ini. Sebab tu dalam doa istikharah hujung sekali, panjang, balik Google lah doa istikharah tu, satu tu je doa yang Nabi baca. Hujung sekali kita minta wa in kana hadza amra syarrul li, ya Allah sekiranya perkara ni buruk untuk aku, fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri ajilihi wa ajilihi, sekiranya benda ni buruk untuk aku, akhirat aku, kehidupan aku, sama ada keburukan tu sekarang atau lambat, bila keburukan tu tak tahu. Fasrifhu anni wasrifni anhu, jauhkan aku daripada dia, jauhkan dia daripada aku. Faqdur khairan minhu, lalu kamu gantikan dengan takdir yang lebih baik daripada. Summa ardini fi, kemudian jadikanlah aku redha pada takdir yang telah kamu tentukan. Maksud dia tak selesai, walaupun kadang Allah telah memberikan pilihan tu yang baik dah pada kita. Kalau kita tidak mampu redha dengan summa ardini fi, pada ketetapan yang Allah tetapkan itu, penyakit, na'udzubillah. Bila tak redha, tak mungkin dia bersyukur. Betul tak? Tak mungkin dia bersyukur. Itu yang paling mahal sekali. Kita redha dengan setiap pemetaan perjalanan kehidupan yang telah Allah takdirkan dalam hidup kita. Kerana barangkali benda yang kita tak suka itu ada kebaikan-kebaikan lain yang Allah menginginkan daripadanya yang kita semua tak tahu. Wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairan lakum. Boleh jadi kamu benda itu tak baik untuk kamu, tapi benda itu ada kebaikannya untuk. Lalu ada ayat ni sebut wa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu. Okey. Lebih baik dari sudut apa? Kalau kita tanyalah, apakah ciri anak soleh yang ideal? Semua orang nak anak soleh, semua nak anak soleh, semua nak anak soleh. Tapi kalau tanya apakah ciri anak soleh yang ideal itu, kita pun jawab, dengar cakap kita suruh dia buat apa yang kita suka dia buat, benda yang kita tak suka dia tak buat. Macam-macam lah tafsiran kita. Tapi dalam ayat ini beri dua ciri. Kalau ada pada seorang anak, tip top. Itulah ciri anak saleh yang paling hebat sekali. Apa dia? Khairan minhu, lebih baik dari sudut apa? Pertama, zakatan.
Lebih baik dari sudut zakatan ni maksudnya bersih, suci jiwa dia. Jiwa dia tu bersih. Jiwa dia ni bersih. Tempat tilikan Allah ni bersih. Jiwa dia tu bersih. Yang kedua, wa aqraba ruhma. Nanti balik tengok ayat 81. Itu ciri anak soleh yang paling ideal yang disebut dalam suratul Kahfi. Khairum minhu zakatan. Dia lebih baik, jiwa dia tu lebih bersih. Sebab itu gugah doa ni. Ada satu doa yang Nabi tinggalkan pada kita. Tapi nanti saya sebutkan cara Buya Hamka tafsirkan ayat ni sedikit berbeza dengan apa yang ditafsirkan oleh ulama lain. Saya sebutkan dulu apa yang ditafsirkan oleh kebanyakan para ulama. Zakatan bersih, jiwa dia bersih. Oh enggak, tak ada dah lah. Kalau dah jiwa dia bersih, tak payah cerita lah. Betul tak? Cara dia bermuamalat dengan orang, dia tak benci pada orang, tak marah, tak sombong, tak. Sebab jiwa dia tu bersih. Kerana di sana ada satu doa. Ni jiwa kita ni, tempat tilikan Allah ni, yang Nabi kata iza salahat salahal jasadu kulluh ni, kalau baik dia baiklah seluruh amalan jasad kita ni. Kita nak apa pada jiwa kita ni? Cuba tanya. Kalau Allah bagi kita peluang, Allah tanya kita satu soalan, kamu nak apa pada jiwa kamu ni? Apa? Yang Allah bersumpah dalam Al-Quran, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Dan demi nafsu dan penyempurnaan ciptaan, aku ilhamkan pada nafsu ni dua aja. Fa alhamaha, nafsu kita dua dah. Tak ada dah. Dia dua jalan. Kalau tak A, B lah dia ikut. Tak B, A lah dia pergi. Fa alhamaha, aku ilhamkan pada nafsu jiwa ini fujuraha, jalan-jalan ketakwaan, jalan-jalan kefujuran, kemaksiatan, wa taqwaha, dan jalan-jalan ketakwaan. Sebab itu Nabi SAW tinggalkan pada kita satu doa daripada hadis sahih. Minta simple sangat. Duduk malam-malam minta dengan Allah. Allahumma ati nafsi taqwaha. Allahumma ati nafsi taqwaha. Ya Allah, berikanlah kepada nafsu jiwa aku ni taqwaha. Kerana dua aja yang Allah ilham. Fujur wa taqwa. Dan memang tak ada pilihan. Kita mesti minta dengan Allah. Allahumma ati nafsi taqwa. Allahumma ati nafsi taqwaha. Berikanlah kepada jiwaku ni ketakwaan ya Allah. Again, kita perlukan isti'anah, pertolongan untuk kita menjadi orang yang bertakwa. Wa zakkiha. Tak habis lagi doa tadi. Wa zakkiha, dan bersihkan, sucikanlah hati dan jiwa kami. Wa zakkiha anta khairat man zakkaha. Bersihkan jiwa kami ya Allah. Kami tak pandai, tak erti. Bahawa kali kita dah berzikir, baca Quran, melakukan ketaatan, buat ibadah, sedekah, dengan amalan-amalan itu barangkali boleh menjadi asbab Allah membersihkan hati. Wa zakkiha anta khairat man zakkaha. Bersihkan jiwaku ya Allah, kerana kamulah sebaik-baik yang membersihkan. Anta waliyuha, kamulah walinya ya Allah. Anta waliyuha wa maulah, kamulah pelindungnya dan kamulah penjaganya. Maksudnya kita ni tak mampu, melainkan kita dapat pertolongan daripada Allah. Okey, baik. Itu tafsiran minhu zakatan, bersih, jiwa dia bersih. Habis dah. Kalau anak kita ni jiwa dia bersih, tinggal gitu, tak apalah. Tak perlu tengok, tak apa dah, jiwa dia bersih, pandai. Dia akan melakukan based on jiwa itu yang akan buat macam mana cara dia bercakap, macam mana dia bermuamalah, macam mana dia, betul tak? Selesai. Tak perlu jaga pun. Kita duk risau-risau nak jaga ni, kan? Kalau jiwa dia dah bersih, selesai lah. Yang kedua, wa aqraba ruhma, dan lebih dekat. Aqraba ruhma, hubungan kekeluargaan dia. Okey, tengok cara Buya Hamka tafsirkan ayat ni. Ciri anak yang ideal tu ada pada perkataan zakatan wa
khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma. Ditafsirkan oleh Buya Hamka begini, dia sedikit lain sikit cara dia tafsirkan zakatan itu. Ditafsirkan dengan kebaktian, maksudnya outcome of jiwa yang bersih itu, terus ditafsirkan begitu. Anak ni, orang ni, kalau dia buat bakti pada orang, dia buat baik pada orang, dia tolong orang tu, tolong orang ni, bantu orang tu, bantu orang ni, cakap elok dengan orang, kita pun duduk dengar cerita-cerita yang baik je tentang dia. Orang cerita anak kita ni suka tolong orang, dia baik. Oh, kita pun rasa senang, betul tak? Kita pun rasa tenang. Oh, dia tak menyusahkan orang, tak buat zalim pada orang, tak khianati orang. Kita mak ayah pun rasa senanglah, kita tak ada masalah, betul tak? Orang cakap baik-baik tentang anak kita, alhamdulillah. Tapi tak cukup itu. Tak cukup dia hanya melakukan kebaikan pada orang. Dia dengan orang lain tu baik, tak ada masalah. Tapi dengan kita mak ayah ni, dia tidak aqraba ruhmah, dia tak dekat, dia jauh. Dia tidak, apa dia panggil, dia tidak rapat, bangkali jarang berkomunikasi ke, rasa jauh, rasa tak seronok. Dia baiklah dengan orang, itu tak ideal juga, betul kan? Sebab tu Allah sebut dua ciri dia, khairan minhu zakatan wa aqraba ruhmah. Dengan kita pun selesai, dia tolong kita, bantu kita buat kebaikan, ihsan. Bahasa Al-Qurannya melakukan ihsan pada mak ayah dan melakukan kebaikan pada orang lain. Selesai masalah kita. Betul tak? Oh, kalau Allah bagi itu rezeki lah. Kalau Allah tak bagi pada semua lah. Tapi kalau Allah bagi itu rezeki yang nak jual berapa? Anak tu 1 juta, 2 juta. Nak tukar dengan berapa? 10 juta, 100 juta. Tak ada nilai je lah kan. Rezeki ni Allah datang dalam bentuk yang berbeza. Okay, last ayat last. Wa ammal jidar. Saya habis ayat ni mungkin ke-7 minit sikit lagi. Wa ammal jidar. Dan ada pun dinding itu yang ke-13. Fakana li gulamaini yatimaini fil Madinah. Dia adalah kepunyaan 2 orang anak yatim di kampung itu. Wa kana tahtahu. Di bawahnya kanzun. Bawahnya ada apa? Bawahnya ada harta. Ini menarik. Apa maksud kanzun kat sini? Kanzun ni kalau kita terjemah bulat-bulat, maksud dia adalah harta. Harta ni tergambar dalam kepala kita duit emas perak tu lah, betul tak? Tapi dalam tafsir Imam Qurtubi, Ibnu Katsir pun bawa naratif yang sama. Rupanya Imam Ibnu Abbas sendiri menyebutkan kanzun ni bukan harta tu. Ada menafsirkan harta, betul. Tapi Ibnu Abbas sendiri dia menafsirkan benda lain kanzun ni. Kanzun min kunuzil jannah. Satu peti besi daripada peti-peti besi syurga adalah la ilaha illallah wahdah la syarikalah lahul mulk, yang kita baca lepas subuh tu kan. Itu kanzun min kunuzil jannah disebut oleh Nabi. Jadi dalam ayat ini, kenapa ceritanya Nabi Allah Khidir bangunkan tak nak tak nak bangunan tu runtuh, tapi sebab apa bangunkan tu? Sebab dalam tu ada kanzun, harta karun. Duit ke? Emas ke? Ada 2 pendapat. Satu kata harta, betul harta. Tapi pendapat yang Ibnu Abbas, saya baca perkataannya, Ibnu Abbas mengatakan bahawa iaitu kanzun di sini, kalau Ikrimah Qatadah katanya harta. Tapi kata Ibnu Abbas, kanzun di sini maksudnya ilmu yang di dalamnya lembaran-lembaran yang terkubur. Ilmu. Honestly speaking, saya ini first time baca terjemahan kanzun ni, rupanya bukan harta, ilmu. Apa helaian-helaian yang ada di dalam kunuz itu, dalam peti besi itu? Ada beberapa riwayat. Antaranya saya baca menarik, tulisan yang ada di dalam peti besi itu. Ilmu itu mahal. Maksudnya seolah-olah nak bagi tahu, kita ni jangan duduk tinggal harta saja pada anak kita. Ilmu. Kadang-kadang buku-buku kitab kita beli tu, kita duk beli kitab-kitab duk simpan sampai ke anak kita duk bagi, tak ada orang nak baca.
Kanzun sini apa yang ada dalam tu? Ada beberapa riwayat, ada beberapa riwayat menyebutkan salah satunya adalah, saya baca ringkas. Bunyi dia macam batu bersurak gitu, duduk dalam peti besi itu. Ini siapa sebut ni? Imam Hasan Al-Basri sendiri. Dia kata di sana ada lempengan emas yang di dalamnya tertulis. Bahkan ada kata tertulis di atas emas lagi. Apakah perkataan itu? Tak apalah, tulis atas apa, yang penting perkataan itu menarik. Perkataan yang ada di dalam peti besi itu menarik. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Satu. Para yang pertama. Seterusnya, ajibtu liman yu'min bil qadar kaifa yahzan. Aku heran terhadap orang yang beriman dengan takdir, lalu mengapa dia bersedih? Dia beriman dengan takdir, dia tahu bahawa Allah telah menentukan takdirnya, baik yang buruknya, khairihi wa syarrihi. Kenapa dia bersedih? Sebab Nabi kata dalam hadis, ajaban li amril mu'minin, sungguh ajaib orang mukmin itu bila dia diberi sesuatu kebaikan dia bersyukur, bila diuji dia bersabar. Kilahuma, kedua-duanya adalah khair lahu, baik untuk diri. Itu pertama. Yang kedua, wa ajibtu liman yu'min bil mauti kaifa yafrah. Aku berasa heran terhadap orang yang beriman dengan kematian. Yes, kita beriman dengan kematian. Kaifa yafrah. Bagaimana boleh sehari-hari dia bergembira, sedangkan dia yakin bahawa kematian itu pasti. Duduk sekono tak tahu apa, tak tahu bila. Kita pun tak tahu bila Allah panggil kita. Tapi duduk sekono tak tentu pasal. Nauzubillah. Terusnya pendek je tu, sebab tu saya baca, dia tak panjang sangat. Panjang dia tak sempat sangat. Yang ketiga, wa ajibtu liman ya'rifud dunya wa taqallubaha bi ahliha kaifa yatma'inna. Lalu aku heran kepada orang yang mengetahui dunia dan goncangan yang dibuatkan oleh dunia terhadap penduduknya, bagaimana ia merasa tenang. Dan akhir sekali, ilaiha kaifa yatma'inna ilaiha la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Tidak ada ilah yang disembah melainkan Allah dan Muhammad itu adalah Rasulullah. Dan ada beberapa riwayat yang sebutkan yang sama. Saya baca satu terjemahan saja. Riwayat yang lain itu sebut apa yang ada dalam lembaran kertas itu adalah sama juga, lebih kurang, cuma dia sedikit berbeza mungkin susunan dia. Aku merasa heran kepada orang yang yakin terhadap takdir, mengapa ia bisa merasa tidak bersemangat dalam hidup. Aku heran terhadap orang yang mengingatkan akan neraka, mengapa ia masih tertawa. Aku heran terhadap orang yang mengingat kematian, mengapa ia masih bisa berlengah-lengah. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Itu riwayat lain. Sama kan, lebih kuat kan? Itulah yang ada dalam kanzun itu. Kanzul lahuma wa kana abuhuma salih. Dan dua orang mak ayah dia ni, saya habis ayat ni ringkas, saya tak sempat. Wa kana abuhuma salih. Dua orang mak ayah dia budak ni salih. Orang yang salih. Jadi kalau kamu tanya kenapa dia diberikan, kadang-kadang kita kenapalah Allah murahkan rezeki dia, kenapa Allah bantu dia, kenapa kita tengok hidup dia senang, mudah, kenapa kadang kita bertanya persoalan itu. Kenapa Allah bagi pada dia, kenapa? Kalau kamu tanya kenapa Allah datangkan Nabi Allah Khidir membantu budak ini, jawapan dia adalah wa kana abuhuma salih. Sifat wa kana abuhuma salih. Oleh kerana kedua mak ayah budak ni adalah orang yang saleh. Saya nak bacakan apa yang ditafsirkan oleh Ibnu Katsir ketika menafsirkan ayat ini, sangat-sangat menarik. Kata Imam Ibnu Katsir, ini adalah dalil, bukan perkataan saya ya, ini perkataannya Ibnu Katsir. Wa kana abuhuma salih. Ini dalil yang menunjukkan bahawa orang yang saleh
akan sentiasa dipelihara keturunannya. Selain itu, ia mencakup keberkatan ibadah yang dilakukan bagi anak keturunannya di dunia dan di akhirat melalui syafaatnya bagi mereka. Ditinggikan darjat mereka di syurga supaya hatinya merasa senang terhadap mereka. Okey, baik. Bahkan di dalam tafsir lain, Imam Qurtubi dia pergi jauh lagi. Dia cerita deep, very deep, cerita wa kana abuhuma salih ni. Cerita budak ni siapa yang soleh? 7 keturunan. Ada kata keturunan yang ke-10 ke atas tu yang sangat soleh. Wah, sangat jauh tu. Maksudnya kesolehan seseorang itu dia memberi kesan kepada zuriat dan keturunan. Saya tak tahu betul tak, bukan perkataan saya. Itu perkataannya Imam Ibn Katsir, Ibn Abbas, dan juga ada dalam tafsir Qurtubi. Dia pergi lebih jauh daripada itu. Kata budak ni dah keturunan ke-7, ada riwayat kata keturunan ke-10 daripada orang yang sangat soleh itu. Oh, kita ni sayang anak kita tinggallah harta, sayang tinggal harta, moga-moga harta tu boleh bantu dia tolong. Gitulah konon-konon. Tapi yang lebih baik daripada itu, kesolehan kita itulah yang akan menjaga zuriat dan keturunan kita. Dasarkan ayat ni. Wa kana abuhuma salih fa arada rabbuka an yablugha ashaddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wa ma fa'altuhu an amri. Lalu kata Khidir alaihi salatu wassalam, wa ma fa'altuhu an amri, aku buat semua tu bukan dengan kerana kehendakku sendiri. Allah yang suruh aku buat. Dengan ilmu yang ada pada Allah, bukan ilmu yang ada pada aku. Wa ma fa'altuhu an amri zalika ta'wilu ma lam tastati' alaihi sabra. Dan itu adalah ta'wil ma lam tastati' alaihi sabra, di atas apa yang kamu tidak mampu bersabar di atas. Itu penutup, 3 penutup yang sangat banyak hikmah pengajaran yang kita boleh dapat daripada kisah itu. InsyaAllah waktu kita masuk fasa yang lain insyaAllah. Setakat itu sajalah. Semoga Allah izinkan kita beramal dengan ilmu-ilmu yang Allah izinkan masuk ke dalam telinga dan dada kita. Wallahu ta'ala a'lam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Kita tutup dengan suratul Asr dan tasbih. Kafar wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus shalihat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dạ, vui lòng.